Jadi pada pagi ini, satu tajuk yang bagi saya amat penting untuk dikongsi bersama tuan-tuan, puan-puan sekalian. Tajuk yang bukan sekadar untuk dijadikan iktibar pada diri kita, malah yang lebih penting untuk generasi-generasi berikutnya, anak-anak muda, anak-anak cucu kita. Tajuk yang saya maksudkan iaitulah larangan memperolok-olokkan agama. Larangan kita mempermainkan agama. Larangan kita mempersendakan agama. Mempersenda, memperolok-olokkan, menghinakan. Kalau kawan kita memperolokkan kita pun, kalau kawan-kawan mempersendakan kita pun, kita dah tersinggung perasaan. Timbul rasa marah bila kita dipersenda, bila kita permain-mainkan. Yang tu kita kata baru antara kita sesama kita. Tapi tajuk yang saya nak kongsi bersama tuan-tuan puan-puan pada pagi ini, golongan manusia, ada di antara mereka yang mempersendakan agama. Agama yang kita yakin sebagai satu kebenaran, kita pegang dia, tapi kita sendiri mempersendakan agama tersebut. Kita sendiri mempermainkan, memperolokkan agama tersebut. Jadi dalam Al-Quran Allah ada sebut ayat-ayat yang menerangkan tentang larangan kita berbuat demikian. Tapi sebelum tu para hadirin, sebagai intro, sebagai mukaddimah, apa yang ingin saya sebutkan dalam bab agama ni, kalau kita sebut agama, tak ada siapa yang menafikan agama ni bagus. Islam ni lah jalan nak menuju kejayaan dunia dan kejayaan akhirat. Tak ada siapa yang kata tidak. Semua setuju, lazim dia mengikut akal yang waras. Kita setuju Islam ni lah yang membawa kepada kebenaran, Islam ni lah yang bawa kepada syurga, Islam ni lah yang membawa kepada rahmat sekalian alam. Semua orang lazimnya setuju dengan pernyataan ini. Cuma satu persoalan yang ingin saya timbulkan, siapa yang benar-benar mengambil agama itu sebagai petunjuk kehidupan dia? Dah kita yakin Islam ni betul, Islam ni benar, tapi siapakah di kalangan yang ramai-ramai duk mengaku tadi ni benar-benar dia mempelajari dan mengamalkan Islam? Berapa ramai? Apakah semua yang mengaku semua buat sebagaimana yang dia mengaku? Atau kebanyakan dia cuma mengaku di mulut? Pasal mengaku ni mudah, tak berat. Nak buat tu yang payah. Nak buat tu yang kita kata sukar. Jadi di sini saya nak bawakan satu perbandingan kepada tuan-tuan, puan-puan. Perbandingan orang-orang yang dahulu dengan orang-orang yang kemudian. Orang-orang dahulu, iaitulah para sahabat dan ulama salafus salih. Para sahabat Rasulullah, para ulama salafus salih, mereka menjadikan agama sebagai petunjuk kehidupan. Mereka belajar agama untuk mereka amalkan agama tersebut. Mereka mempelajari Al-Quran, tafsir Al-Quran. Mereka mempelajari hadis Rasul. Mereka mempelajari sejarah hidup Rasulullah untuk mereka jadikan panduan dalam hidup mereka. Dan mereka bukan sekadar belajar dan mengamalkan ajaran Islam, malah mereka lah yang berkorban masa, berkorban tenaga untuk menjaga ketulinan syariat Islam daripada sebarang penyelewengan, daripada sebarang kita kata fitnah yang dibuat oleh musuh-musuh Islam. Para sahabat dan ulama salafus salih, dalam mereka nak memastikan Islam ini tersebar sampai ke zaman kita sekarang, dari usia muda
Sehinggalah bila usia lanjut, apa saja usaha yang mampu mereka lakukan untuk menyampaikan kebenaran, yang tu mereka lakukan. Tidak cukup sekadar menyampai. Kita bagi ceramah, kita mengajar dekat kelas-kelas. Mereka menulis kitab-kitab, mereka menulis buku-buku. Para ulama salafus salih dia tulis kitab tafsir. 30 juzuk Quran tu lengkap 30 tafsir dia semua. Hadis-hadis Rasulullah bukan sekadar dalam bab wudu, solat, puasa, tapi dalam segala aspek kehidupan ditulis untuk tatapan masyarakat awam. Supaya walaupun ulama-ulama ini meninggal dunia, sunnah Rasulullah tidak akan mati. Sunnah Rasulullah tidak akan padam. Walaupun kita dah menghembuskan nafas kita yang terakhir, tapi kesan, jejak Rasulullah itu masih tetap hidup dalam buku-buku yang dikarang oleh para ulama ini. Dan seterusnya, tanggungjawab menyampaikan Islam ini disambung oleh generasi-generasi yang berikutnya. Apa yang ingin saya sebutkan, para sahabat dan ulama salafus salih, mereka menjunjung Islam, mereka mendukung Islam, mereka belajar Islam untuk kita amal, untuk kita perbaiki diri kita, untuk kita mendapatkan redha Allah. Ni orang-orang yang terdahulu, yang Allah puji mereka, yang Rasulullah puji mereka. Cuba kita tengok zaman kita sekarang. Zaman kita sekarang dia jadi terbalik. Zaman kita sekarang dia dah jadi sebaliknya. Rata-rata di kalangan umat Islam kita sekarang belajar Islam bukan untuk diamalkan, tapi rata-rata di kalangan umat Islam belajar Islam untuk nak dapat kepentingan dunia, untuk nak naik pangkat, untuk nak dapat kerja, untuk nak bodek dengan mereka-mereka yang mempunyai kuasa, untuk nak dapat segala habuan-habuan dunia. Dengan tiket agama itu, mereka menjadikan yang tu sebagai batu loncatan untuk nak dapat segala kepentingan, kekayaan, kesenangan hidup dunia. Mereka menjual agama itu dengan harga yang cukup rendah. Mereka menjual agama itu untuk nak dapat kesenangan dunia yang hina. Saya bukan kata semua umat Islam dah, tapi kebanyakan umat Islam bersikap demikian. Kenapa saya sebutkan perkara ini? Dari sudut pengalaman. Dari sudut pengalaman, saya adalah daripada pelajar jurusan agama, daripada sekolah menengah, bawa ke institut pengajian tinggi. Kawan-kawan di sekeliling saya semuanya rata-rata adalah mereka yang belajar agama. Tak kira lah sama ada di institut pengajian tinggi awam di negara Malaysia kita ni, ataupun institut pengajian tinggi di negara-negara luar. Kebanyakan mereka yang mempelajari agama bukan sebab kita nak tahu agama, bukan sebab kita nak belajar agama ni, kita nak beramal, kita nak cari redha Allah. Tapi kita belajar agama sebab dengan sijil sekeping itu, diploma ke ijazah ke master ke, dengan segulung ijazah itulah kita nak minta kerja untuk sesuap nasi. Dengan segulung ijazah itulah kita nak tunjuk dekat bahagian pentadbiran supaya naik gaji, supaya naik pangkat, supaya kita mendapat gelaran sekian, sekian, sekian. Tidaklah saya menafikan kepentingan sijil itu, tapi yang ingin saya tekankan di sini pada pagi ini, apabila kita belajar agama, agama itu adalah ilmu yang paling agung, ilmu yang paling mulia di sisi Allah.
Kita belajar Al-Quran, kita menghafaz Al-Quran, kita belajar tafsir Al-Quran, kita belajar hadis Rasul, kita memahami sunnah Rasul SAW. Ini adalah ilmu yang paling mulia di sisi Allah, ilmu yang paling tinggi taraf dia, ilmu yang membawa kita kepada redha Allah. Tapi selama 3 ataupun 4 tahun ataupun 5 tahun pengajian kita tak boleh apa-apa agama pun, kita tak dapat apa-apa manfaat pun, melainkan hanyalah segulung ijazah. Ilmu aset yang paling berharga yang kita belajar tu tak dimanfaatkan, kita abai macam tu saja. Apa yang kita belajar, dia cuma segar waktu hari periksa, dia cuma lekat di kepala kita waktu periksa. Sebab kita bimbang selagi markah kita rendah, sebab kita bimbang selagi kalau kita tak lulus macam mana, kena ulang pula lagi sekali, tambah yuran pula. Kita bimbang kalau dapat grade rendah, kita bimbang kalau kita tak lulus. Tapi kita tak bimbang pun, 3-4 tahun duk mengaji ijazah ni tak boleh apa pun. Balik-balik orang kampung tanya hak ni tak tahu, orang kampung tanya hak ni tak tahu. Orang nak suruh mengajar, nak mengajar apa tak tahu, mengajar apa. Mengaji sampai 3-4 tahun tapi tak boleh apa. Boleh kita banding tengok, kalau kita hantar anak dekat pomen Cina, bagi dia belajar pomen mutu, pomen kereta, tak ada sampai setahun reti dah dia pomen-pomen. Nak tukar minyak hitam paling lekeh dia reti dah. Korang-korang kita kata dia belajar masak, dia reti masak. Dia belajar pomen, dia reti pomen. Dia belajar menega, dia reti menega. Tapi yang ni belajar agama, tak tahu apa yang boleh. Serupa macam orang yang tak mengaji juga. Yang ni yang mana para hadirin, tidakkah ini satu penghinaan kepada Islam? Malah penghinaan ini adalah penghinaan yang lahir daripada diri orang Islam sendiri. Kita ni kadang-kadang bila orang kafir menghina Islam, bila orang kafir mempersendakan Islam, dia buat muka Rasulullah, dia buat kata Rasulullah duk tengah buat benda-benda tak senonoh. Contoh saya kata, kita cepat melenting, kita cepat marah dan sebagainya. Hak tu satu bab. Tak apa, sensitiviti kita bila orang-orang kafir mencemuh Islam, menghinakan Islam. Tak apa kita kata macam tu. Tapi tidakkah kita sedar bila kita sendiri yang jadi Islam, tapi kita tak mau belajar ilmu-ilmu tentang Islam. Bila kita yang jadi Islam, berat kaki nak pergi dengar kelas-kelas agama. Yang kita pergi kelas dekat universiti itu pun pasal diambil kehadiran. Kalau tak ambil kehadiran, pakai tak mai lah kelas. Kalau boleh tak hadir kelas, pakai tak mai kelas belakang. Jadi pernah tak kita fikirkan di mana nilai Islam dalam diri kita? Nilai Islam, nilai agama dalam diri kita ni macam mana tahap dia? Macam mana taraf dia? Sebab apa kaki kita kalau nak pergi berjalan, kalau nak pergi berkelah, cepat kaki itu kita bersiap. Tapi sebab apa bila nak menghadiri kelas-kelas agama, berat kaki, lambat kaki nak sampai. Perkara ini alhamdulillah tidak berlaku pada tuan-tuan puan-puan. Tapi mereka-mereka yang dekat dengan kita, anak menantu, cucu, jiran-jiran, sahabat handai, perkara yang demikian berlaku di sekeliling kita. Jadi kalau kita fikir tengok, di manakah nilai Islam dalam diri kita yang kita yakin dia itu sebagai satu kebenaran, tapi kita sendiri tak berusaha untuk nak faham kebenaran tersebut. Kita sendiri tak berusaha untuk nak belajar dan mengamalkan dia. Kita lebih disibukkan dengan urusan cari duit, nak jadi kaya, kerja hak ni, kerja hak ni.
lalu akhirnya kita mengabaikan agama. Jadi di sini para hadirin, perkara untuk sama-sama kita renungkan, yang mana persoalan ini adalah satu persoalan yang berat. Anak tuan-tuan, puan-puan, tuan-tuan, puan-puan, hantar anak-anak tu pergi mengaji ilmu agama, ambil usuluddin, ambil syariah, alhamdulillah. Yang tu adalah pilihan yang terbaik, bagus keputusan kita. Tapi dalam masa yang sama, perlu kita tekankan, bukan kita pentingkan A, bukan kita pentingkan grade 4 flat 4.0 dan sebagainya, tapi kita pentingkan pengamalan agama itu, penerapan agama dalam jiwa. Bukanlah makna saya kata pergi universiti tak salah, duk mengaji pandai-pandai, bagi lulus sudahlah, dapat C pun tak apalah. Bukan tu maksud saya. Kita berusaha nak dapat yang terbaik, nak dapat A, nak dapat A tambah paling bagus. Tapi bukan sekadar itu. Penerapan agama itu, bila kita belajar, kita amalkan. Bila kita belajar, itulah yang menjadi panduan hidup kita, sebagaimana yang dibawa oleh para ulama salafus salih. Yang ni perkara yang sepatutnya menjadi titik berat kita. Bukan agama itu kita jadikan sebagai tiket untuk nak dapat kerja, untuk nak dapat kesenangan dunia dan sebagainya. Dak. Kalau demikian sikap, makna murah sangat agama ni kita jual. Sedangkan para sahabat dulu ni, dalam mereka nak memperjuangkan Islam, menyebarkan Islam, menjaga keturunan Islam, dari usia muda dah mula dah cari ilmu, belajar. Dan bukan sekadar belajar, usaha pula tulis berapa puluh kitab untuk menjadi tatapan masyarakat umum. Dan mereka sanggup menahan seksa, kena penjara, kena seksa, kena tuhmah, kena bunuh, semata-mata kerana menyebarkan Islam yang benar. Tapi itu tidak mengganggu gugat keutuhan mereka untuk nak sampaikan Islam. Tu orang-orang yang terdahulu yang mereka junjung dan dukung Islam. Tapi bagaimana pula dengan diri kita, ahli keluarga kita? Yang ni perkara yang mana para hadirin saya sebut, selagi masih ada waktu, selagi masih berpeluang, marilah sama-sama kita mengubah diri. Marilah sama-sama kita berusaha mengubah masyarakat ke arah yang lebih baik. Kerana apa para hadirin? Siapa yang berpegang dengan Al-Quran, Al-Quran akan membawa dia kepada kejayaan dunia dan akhirat. Tapi siapa yang letak Al-Quran tu di belakang, Al-Quran akan menghinakan dia. Kita akan hidup dalam kehinaan bila kita tinggalkan syariat Islam. Dalam sepotong hadis, kalau kita baca, Rasulullah bersabda, At-tuhur syatrul iman. Nabi kata kebersihan itu sebahagian daripada iman. Walhamdulillah tamla'ul mizan. Ucapan alhamdulillah, pahala dia tu seberat timbangan. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'u ma bainas samawati wal ard. Ucapan subhanallah walhamdulillah, pahala dia memenuhi antara langit dan bumi. Antara langit dengan bumi, pahala dia penuh waktu. Ucapan subhanallah walhamdulillah. Wassalatu nurun. Salat itu Nabi kata cahaya. Wassadaqatu burhanun. Dan sedekah itu adalah bukti di akhirat sana nanti. Wassabru diyaun. Dan kesabaran itu adalah sinar. Wal Quran hujjatun laka au alaika. Dan Al-Quran itu akan menjadi hujah untukmu atau hujah ke atasmu. Makna dia, Al-Quran yang di rumah kita ada banyak-banyak naskah tu, di masjid pun ada banyak-banyak naskah tu, di hari akhirat nanti Al-Quran itu sama ada akan jadi pembela bagi diri kita, ataupun Al-Quran itu akan jadi pendakwa raya bagi kita.
Macam di mahkamah, kalau peguam bela, dia akan bela kita. Kalau pendakwa raya, dia yang akan tuduh kita. Makna Al-Quran itu dua keadaan. Dia boleh jadi pembela kita, dia boleh jadi pendakwa raya bagi kita. Dan Nabi kata, kulun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Setiap orang, Nabi kata, pagi-pagi, setiap orang pada pagi-pagi ni, dia akan jual diri dia. Ada yang menyelamatkan diri dia, ada yang membinasakan diri dia. Kita pagi ni kita jual diri kita untuk nak selamat ke? Kita jual diri kita untuk mencelakakan diri kita. Bagaimana pula dengan mereka-mereka yang lain? Yang ni, yang mana para hadirin, hadis yang saya bacakan bukan sekadar untuk halwa telinga sebagaimana lazim saya sebut, tapi persoalan yang kita kena tanya diri kita, dan kemudiannya apa tindakan yang kita kena buat. Kalau kita duk jual diri pagi-pagi tu untuk nak selamat diri, alhamdulillah, teruskan. Tapi kalau kita duk jual nak bagi celaka diri kita, baiklah kita ubah sikap kita yang tersebut. Hadis yang saya baca tadi diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahih dia. Dalam hadis yang lain Rasulullah sebut, Al-Quran syafi'un musyaffa'. Al-Quran adalah yang memberi syafaat dan diterima syafaat dia. Al-Quran ni boleh beri syafaat dekat kita di hari akhirat sana nanti, dan syafaat Al-Quran itu diterima oleh Allah. Wa mahilul musaddaq, dan pembela yang dibenarkan. Allah benarkan Al-Quran untuk bela kita. Maka dalam hadis ini Nabi kata, man ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah. Siapa yang menjadikan Al-Quran itu di hadapan dia, makna Al-Quran yang memimpin kita, Al-Quran akan membawa kita ke syurga. Wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Tetapi sesiapa yang menjadikan Al-Quran itu di belakang, dia duduk depan, dia yang memandu jalan, Quran duduk belakang, maka Al-Quran akan memandu kita ke neraka. Hadis riwayat Ibnu Hibban.